dari cabang dan ranting AMK dan wanita negeri Sabah. Saudara, kita dah berjuang lebih 2 dekad. Untuk apa kita berjuang? Ramai yang bertahan, ada tokoh-tokoh lama, ramai juga yang kecundang kerana terpukau dengan tarikan wang dan kuasa. Kita alami banyak pengalaman. Sampai sengsara di penjara, hilang pekerjaan, kalah pilihan raya, dibuang kerja, semua kita alami. Kita juga alami pengkhianatan, orang yang diangkat, disanjung, diberikan jabatan, kerana kemudian terpukau kena kontrak 9 juta ringgit. Sudah tahu apa yang maksud saya? Ya. Sebab itu yang kekal ini, yang hadir pada malam ini adalah manusia yang lebih kental semangat mereka yang sangat menghadapi. Ujiannya adalah berjentera. Saya pernah sebut, apa pernah disebut oleh Saudara Ali bin Abi Thalib. Kita mungkin punya dasar yang baik, agilisme yang baik, semangat reformasi yang jitu. Tetapi ada mungkin kita kalah dengan yang kurang baik, atau yang rasuah, atau yang bobrok, kerana mereka punyai strategi kerja dan disiplin jamaah lebih baik dari kita. Kita punya semangat, kita punya keikhlasan, tetapi kadang-kadang kita lemah dari segi jentera dan setia kawan. Oleh demikian kita perlu keduanya. Kita perlu semangat dan idealisme. Buat apa susah payah sampai tengah malam, jalan puluh kili dan kawasan bukan dekat, Kundasan, Keningau, Kota Belud, Kudat, kawasan-kawasan jauh, bertarung. Kita sentiasa harus ulang ingatan ini. Untuk apa kita berjuang? Kita berjuang, saudara. Dia ini rahsia dan kekuatan keadilan. Untuk menegakkan keadilan dan kesetaraan bagi semua rakyat negara. Yang hadir selalu dari semua suku kaum. Kadazan, Dusun, Murut, Bugis, Bajau, Cina, semua. Dan mereka anggap mereka ini kekuatan rakyat Sabah. Semangatnya keadilan. Warna kulit berbeda, bahasa berbeda, tetapi semangat menegakkan keadilan itu satu. Dan ini yang harus kita lakukan. Di negara kita ini bertarung, berentak, kerana beda bahasa, kerana beda agama, kerana beda warna kulit. Tetapi kita sudah bertanggung jawab menyatakan bahawa sementara kita boleh bangga dengan budaya Murut kita, atau Kadazan kita, atau Bugis kita, atau Suluk kita, kita juga adalah manusia dan mesti pertahankan karamah insaniah, ciri kemanusiaan itu. Tidak ada manusia yang mau haknya dirampas. Tidak mau ada mana-mana manusia, Muslim atau Kristen atau Buddhis atau Hindu, mau agama dia dihina. Tidak ada manusia yang mau kekayaan negara, barat ratusan ribu ekar tanah dan khazanah negeri yang begitu banyak dirampas oleh segelintir orang.
yang diam dan sanggup cium tangan orang yang merompak memang bangang habis-habis. Inilah sebabnya kita capai kemerdekaan 31 Agustus, 16 September, Sabah bersama Malaysia. Untuk apa kita merdeka? Kita menyahkan kuasa Inggris. Mengapa Raja Brooke harus perintah? Raja Brooke masalah jadi Raja Sabah Sarawak? Tidak mungkin. Tapi kita tolak Raja Brooke sebab apa? Sebab dia orang Inggris? Iya. Orang asing? Iya. Tetapi karena dia bukan mewakili hasrat kita. Dia tidak perintah untuk membantu kita, untuk membela kita. Dia perintah sebagai penguasa dan penjajah dan penindas. Maka kita ganti. Kita ganti dengan orang yang warna kulit sama kita. Bahasa kita, agama kita, budaya kita. Orang tempatan, ada Kadazan, ada dusun, ada murut, ada bajau, ada suluk. Tapi kalau perangainya macam Raja Brooke, ya apa guna? Ini yang berlaku di negara-negara yang sudah merdeka. Dan kita ini sementara nak hadapi pilihan raya negeri, juga sambut Hari Malaysia, Hari Merdeka, Hari Kebebasan. Kebebasan dari penindasan, kebebasan dari kemiskinan, kebebasan daripada sikap pemerintah yang menindas hak kita. Ini yang kita harus lakukan. Jadi pilihan raya untuk memaknai kemerdekaan. Sudah kena ingat, bukan sekadar memenangkan kursi, lantik orang, lompat. Kemudian ada harga. Ahli parlimen harganya sekian. Dewan undangan ini harganya sekian. Sudahlah, tak ada manfaat kita. Sebab itu saya beritahu kepada Kristina dan pimpinan, keadilan harus diberi ruang sebagai parti yang punya sejarah dan perjuangan di negeri Sabah. Tetapi tanggungjawab keadilan, sementara mendapatkan penggagihan kursi yang adil dan seksama bersama dengan rakan-rakan kita warisan DAP dan aku dan amanah, tanggungjawab kita memastikan kita pilih calon-calon yang wibawa dan punya integriti untuk bela nasib. Dan sebaik kita pilih, seperti yang diungkapkan dalam Al-Quran, "Faiza azamta fatawakkal 'ala Allah." Once a decision is made, we should strive to work hard with full commitment and vigor, and leave it to Almighty Allah and our Lord to decide our ultimate fate. Maknanya kita harus kerja dengan kuat sebagai satu pasukan. Saya betul-betul saya beritahu kepada pimpinan negeri, tentu keadilan harus diberi ruang yang cukup baik. Dan saya akan bincang besok pagi dengan Ketua Menteri Sabah, Musi Warisan, sekadar saya ini sekadar nak mewakili dan sampaikan hasrat pimpinan dan ketua-ketua cabang dan MPN yang mewakili harapan sosial. Itu saja kerja saya. Saya akan menyampaikan dengan baik supaya kita boleh bekerja dengan baik. Dan saya akan berikan jaminan kepada kawan-kawan kita dalam DAP, Warisan, Amanah dan aku, bahwa kita akan pastikan calon-calon kita baik. Dan kita akan juga bekerja untuk memenangkan semua
calon-calon rakan-rakan yang bersama kita. Saudara-saudari, kita hadapi ekonomi, disebut pandemik. Ekonomi pandemik kerana tidak menentu. Pertumbuhan menentu. Negara dipimpin oleh kerajaan yang terlalu rapuh kedudukannya. Kalau undi yang terakhir 111 lawan 109. Perdana Menteri pun tak tidur lelap. Tak tahu ke mana dan bila keadaan berubah. Tumpuan untuk jaga ada di parlimen ini dan pemimpin-pemimpin. Belum pernah dalam sejarah jumlah menteri begitu besar. Untuk apa? Untuk menjaga kuasa jaga lagi, bukan jaga rakyat. Bila kita tambah menteri daripada 50 jadi 70, belanjanya tambah berjuta-juta ringgit. Tambah kementerian-kementerian baru. Masa Covid kerja apa tak ada. Tambah kementerian baru yang tak ada payah kerja, gaji yang tinggi. Dalam masa yang sama, unjuran pengangguran di Malaysia seluruhnya, lebih lagi di Sabah, sudah mencecah hampir 1 juta orang. Penganggur hampir 1 juta, kerja kerajaan Perikatan Nasional, upah kepada ahli parlimen yang lebih. Tambah jawatan GRC yang begitu banyak. Tak kira layak tak layak. Sudah ini dia bencana dan malapetaka Covid yang menimpa rakyat. Sudahlah masalah keselamatan dan kesihatan kita hadapi, ditambah dengan masalah ekonomi yang meruncing. Ada sudah dengar tumpuan kerajaan sekarang dalam keadaan krisis untuk memacu pertumbuhan ekonomi. Saya masih ingat pengalaman krisis ekonomi 97 semasa saya Menteri Keuangan. Pada masa itu, sebahagian kabinet itu dianggap krisis kabinet. Saban hari ini jumpa bank-bank, besok jumpa industri, besok. Jadi itu kerja kita untuk mencari jalan menyelesaikan dalam keadaan krisis. Kerajaan sekarang tumpuannya apa? Bagaimana nak tambah habuan untuk ahli-ahli parlimen ini supaya jangan lari. Sebab itu saudara, peluang saudara dalam keadilan, dalam pilihan raya ini memberi signal yang sangat jelas. Enough is enough. Sabah ini bukan punya sejarah politik yang baik. Ada orang kata kita nak Sabah saja. Ya, saya setuju. Soal Sabah tentukan. Wakil rakyat Sabah, pilih orang Sabah. Ketua Menteri, cari orang Sabah. Saya setuju. Tetapi jangan lupa, orang Semenanjung Kuala Lumpur pun ada yang merompak kekayaan negara. Di Sabah pun banyak rompak balik Sabah oleh pemimpin-pemimpin Sabah. Apakah Melayu atau Kadazan? Kalau tak pilih orang yang punya komitmen, sama saja. Sebab itu isunya bukan isu suku kaum mana. Isunya bukan dari mana. Tetapi isunya apakah mampu kita lantik orang-orang yang punya integrity to lead with integrity. Enough of corruption, enough of racism, enough of religious bigotry. Baru boleh kita bawa agenda yang ke depan. Kita tunggu. Jadi sebab itu saya
Untuk hari ini saya beritahu pada pimpinan, saya bangga dengan rakan-rakan di sana. Tentu keanggotaannya ramai, betul. Dan banyak kerana dalam setahun yang lalu orang bicara hanya yang negatif. Dia tak bicara bahawa jumlah keanggotaan kita melonjak naik. Keluar 3-4 kerat, lonjakkan lagi tinggi. Dan ada orang kata, nampak diam, tak berlaku apa-apa. Orang tidak tahu. Bukan saja di Sabah, hampir tiap cabang ada latihan-latihan dan jentera dan pacar. Selama berbulan-bulan, seluruh negara kita tergerakkan jentera pilihan raya untuk hadapi kemungkinan pilihan raya jika diadakan bila-bila masa di negara kita. Betul, dari segi dasar kita kata sebab bukan ada pilihan raya. Mandat diberikan kepada kita, Pakatan Harapan. Pada masa itu putusannya Mahathir entah dan lepas tu Anwar. Belum sampai dia berhenti, dia terlupa perjanjian. Nasib. Ya, tetapi mandat itu mandat Pakatan Harapan. Orang sokong pada masa itu, kalau di Semenanjung semuanya bertanding atas tiket keadilan. Ya. Jadi jangan pandang ringan ini bendera keadilan. Yang perintah kereta api persekutuan seluruh Semenanjung adalah bendera keadilan yang memenangkan kita dalam pilihan. Tidak kita punya secara penerimaan 52% rakyat. Walaupun pada masa itu tidak sama di Sabah dan Sarawak, tetapi satu permulaan yang sangat menarik. Saudara, tanggungjawab saudara perkuatkan jentera dan pastikan calon baik keadilan atau rakan-rakan itu dapat bekerja sebagai satu pasukan untuk membawa perubahan. Kalau kita ditanya mengapa harus kita bekerja bertugas lumus untuk menyelamatkan negeri kita, masa depan anak-anak kita. Bayangkan negeri yang kaya raya dengan hasil minyak dan gas, dengan hasil bala yang telah kalau dah menjejak puluh bilion lah kalau tak beberapa tahun lalu, tapi masih berlaku kemiskinan yang ketara, pengangguran yang ramai, dan kesenjangan yang lebih melebar pendapatan di kalangan orang paling kaya dan miskin. Saya nak sentuh sedikit tentang kaya miskin, karena banyak orang mahu sekarang ini retorik Melayu bukan Melayu, Bumi Putra bukan Bumi Putra, Melayu lawan Cina, lawan India, Kristian lawan Muslim, semua guna untuk perkotak-katikkan. Saudara-saudara, manusia yang beragama dan berakhlak itu dia mahu keadilan, justice, dan ada kasih sayang, compassion. Apa dia agama tanpa compassion? Apa dia ideologi tanpa semangat kasih sayang? Apa dia perjuangan yang tak tunjukkan rasa belas kasihan pada orang lain? Padahal faktanya berbeza. Kita cakap soal Bumi Putra, Melayu sampai berbuih-buih di kawasan kita. Tahun 71 Tun Razak lancarkan nasihat kami baru, serampang dua mata, membasmi kemiskinan takwa mengira kau, mengangkat darjat ekonomi Melayu. Sudah sekarang ini, setelah hampir 6 dekad merdeka di Sabah, kedudukan Bumi Putra masih parah. Sebab itu kita cadang, tukarlah dasar sikit. Dasar ini dah gagal tolong orang miskin. Dia tolong orang Melayu, kroni dan keluarga.
anak pemimpin bilion-bilion semua. Pemimpin semua kaya-kaya. Anak pemimpin maha kaya. Penyokong kekal di tanah lama. Saudara, sebab itu dasar kita harus lebih telus. Kerana apa result? Di kalangan Melayu sendiri pun, saya kata kemiskinan, bumi putra masih miskin. Kesenjangan itu lebar, kaya miskin, bumi putra bukan bumi putra juga terus lebar. Di kalangan bumi putra, Melayu dan bumi putra, yang miskin dan maha kaya juga melebar. Banding tahun 71 dengan sekarang, jurang kekayaan Melayu dan antara Melayu, inter Melayu dan intra itu lebih melebar. Jadi kita cadangkan lagi dasar keadilan ini. Tolonglah, gunakanlah khazanah kita, bantu rakyat yang majoritinya adalah Melayu dan bumi putra. Dalam masa yang sama, anak Cina yang miskin atau anak India yang miskin, anak Muslim yang miskin, anak Kristian yang miskin juga anak kita. Kalau kita ada sikap yang sedemikian, kita boleh tunggu. Ada orang mencemoh saya, dia kata Noah ni Muslim, Cina anak dia, Kristian anak dia, bapa isteri dia. Saya isteri satu sementara waktu. Dua aja. Orang yang selalu berani gurau, dia tak jadi. Kalau Mustafa takut dia tak gurau, itu bahaya. Sudah, yang saya dah sebut sedia. Nak jadi wakil rakyat keadilan, syaratnya apa? Sama ada saudara Muslim atau Kristian dari suku kaum apa syaratnya? Saudara rasa dan tahu semua anak-anakmu dari apa juga suku kau, dari apa juga agama adalah anak saudara wakil rakyat. Itu dia baru jadi wakil rakyat keadilan. Di malam ini jentera sudah siap, bala tentera, panglima, pahlawan dan jentera siap sedia. Gendang pilihan raya sudah dipanggil, gongnya sudah berbunyi. Jadi mulai esok turun ke gelanggang. Ada kursi, tak ada kursi, jadi calon, tak jadi calon, kita repuh gelanggang. Boleh? Saudara, ini pilihan yang penting. Kita mau keadilan Sabah catat sejarah. Kursi-kursi kita tandingi yang tentunya harus bersabah dengan kekuatan dan sejarah kita, harus dimenangi dengan bergaya, insya Allah. Kita akan bantu. Jangan ada sentimen kata ini orang Semenanjung, tak ada. Saya datang, saya tak minta balap, saya tak minta tanah. Saya pergi berapa lama? 10 tahun. Tak pernah 1 inci tanah atau balap saya ambil dari Sabah. Don't worry about that. I want to serve the people of Sabah. Jadi jangan bimbang hal itu. Begitu juga kawan-kawan kita yang lain. Saya kerahkan semua ahli parlimen turun bantu. Semua pimpinan, tak kira dari Perlis sampai ke Sarawak, semua harus turun bantu dan ikhtiar untuk bantu. Jangan datang dan minta uang dari cabang. Dia harus bantu cabang bagi makan. Kalau itu pun tak boleh buat, tak payah bertanding lagi lepas ini pilihan raya. Cabang-cabang harus bagi report pada saya. Mana ahli parlimen yang bekerja atau tidak? Boleh bagi report begitu?
InsyaAllah. Tapi walaupun bagaimanapun, saya tengok ada di Parlemen yang ada, dah bagus. Jangan ambil kesempatan minta rokok, minta bendera, okey. Pasang bendera, okey. Jadi ingat, kita ada tanggung jawab untuk memenangkan. Jadi dengan semangat ini, dengan dorongan ini, dengan melihat cahaya mata saudara yang begitu bersinar mengharapkan sesuatu yang lebih baik, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim melancarkan jantera pilihan